Seperti yang dah pun dijangka, Supreme Court of the United States dah pun batalkan tarif Donald Trump. Ini bermakna segala pengumuman dan lontaran tarif Trump sana sini tu dah jadi tak sah kerana tidak menuruti perlembagaan. Dan bila jadi gini, ramai pun melompat sebab maklumlah, tarif dah pun bayar, sekali tengok tidak sah sampai Governor J.B. Pritzker, Governor Illinois demand refund tarif dengan surat yang sebegitu tajam. Jadi sini kita tengok balik apa benda yang dah jadi. Pertama sekali, tarif Trump masih lagi belum terbatal. Betul, SCOTUS ada 9 hakim, 6-3 cantas tarif tu. Tapi punca cantasan tu tidak penting. Waktu nak umum tarif tu, Trump menggunakan sebuah akta iaitu International Emergency Economic Powers. Guna akta ni, Trump layangkan tarif sana sini. SCOTUS mendapati yang Trump tak berhak langsung nak menggunakan akta ni melainkan dengan restu daripada Kongres. Bermakna hanya Kongres je berhak nak menguatkuasakan tarif sedemikian semasa dengan betul-betul waktu aman, peace time. Bila jadi gini, Trump maki SCOTUS, Trump maki 6 hakim tu, mengatakan mereka tu aib pada negara dan tidak patriotik. Memalukanlah senang kata. Trump buat apa sekarang ni? Trump decide nak kekalkan tarif tu. Ada yang mengatakan tambah, tapi dia gunakan Trade Expansion Act of 1962. Maka sini penting kita kena faham, SCOTUS tak cantas tarif. Sebaliknya, SCOTUS mendapati Trump tak berhak nak guna International Emergency Economic Powers Act untuk layangkan tarif. Dah Trump dihalang tak boleh guna akta tu, Trump gunalah Trade Expansion Act of 1962. Tapi akta ni problematik sikit. Trump hanya boleh kenakan 10% secara global selama 150 hari saja. Jadi dijangka 22 ke 23 Februari gitu, tarif global kekal, cuma tukar akta. Kanada dan Mexico akan dikecualikan dari tarif ni disebabkan Trump dah terikat dalam perjanjian perdagangan dengan mereka. Cuma tu kat beberapa industri sajalah. Industri kereta, industri besi dan industri aluminium continue kena tarif. At this point, kita tak tahu sejauh mana impak SCOTUS tu terhadap negara-negara di luar Amerika. European Union sendiri sedang mengambil langkah tunggu dan lihat. Ada chance juga sebenarnya perjanjian-perjanjian perdagangan yang dibuat tu akan terbatal, mengambil kira ketidakmampuan Amerika nak kenakan tarif. Again, saya ulang balik, ada chance. Bila Trump layangkan 10% secara pukal, ini juga bermakna negara-negara tak ada kelebihan sangatlah bila fikir balik. Macam Malaysia, Indonesia, Thailand, sebelum ni mungkin ada advantage antara satu sama lain sebab tarif lebih rendah. Apa-apa pun, for now, memang kita kena tengok macam mana Trump bertindak dalam tempoh pasca 150 hari ini. Kesimpulan terbaik masih sama, bila badut menjadi raja, istana bertukar menjadi sarkas.